Siapa yang pernah tengok movie James Bond? Salah satu movie yang paling ikonik dekat dalam dunia ni. Bila korang tengok movie James Bond ni, banyak yang dikaitkan dengan kereta-kereta yang best-best, seperti Aston Martin dan macam-macam kereta lagi. Hari ni kita akan borak tentang top 10 kereta yang James Bond pernah pakai dalam movie-movie dia. Let's go. Untuk nombor 10, BMW Z3 Roadster. Mesti ramai yang fikir kenapa BMW Z3 Roadster ni dipilih untuk nombor 10. BMW Z3 Roadster ni diperlihatkan dekat dalam movie James Bond GoldenEye. And kereta ni berwarna biru, striking dan kontras macam-macam benda. Macamlah James Bond kan. Dekat luar nampak ganas tetapi dalam hati ada taman. Itulah kenapa aku pilih BMW Z3 Roadster. Moving on. Untuk nombor 9, Aston Martin DBS V12. Kalau ramai yang pernah beli CD cetak rompak, mesti korang pernah tengok kereta ni kan, Aston Martin DBS V12. Kereta ni disiarkan dekat dalam James Bond Casino Royale. Kereta Aston Martin DBS V12 ni merupakan salah satu iconic car yang digunakan oleh James Bond dekat dalam movie-movie dia. And kereta ni, untuk pengetahuan korang, ada world record untuk buat 7 flip dalam satu masa. And banyaklah dipakai dekat dalam video-video movie-movie James Bond ni. So untuk korang yang nak tengok kereta ni, bolehlah beli CD cetak rompak. Untuk yang ke-8 ni, kita pergi putar masa dan menjadi a bit klasikal dalam movie James Bond The Living Daylights. Kereta Aston Martin V8 Vantage Volante. Ini adalah salah satu kereta yang tak boleh nak dinafikan lah. Kereta yang sangat-sangat handsome, dengan hood scoop dia, dengan lampu dia, dengan enjin dia 5.3 liter V8 dan macam-macam lagi. Tetapi untuk dekat version yang dalam movie ni, dia ada missile, dia ada tire spike, dia ada jet propulsion punya enjin dan macam-macam lagi untuk fitkan dekat dalam James Bond punya movie. Macam biasalah kan, James Bond ni kan dia spy. Dia punya kereta pun kena high tech lah. Itulah nombor 8. Untuk nombor 7, kita pergi balik kepada masa yang lalu, iaitu dalam movie James Bond Goldfinger. Ini adalah salah satu kereta yang klasik dan juga digunakan dalam movie-movie modern James Bond. Kita apa? Aston Martin DB5. Aston Martin DB5 dia punya design sangat-sangatlah timeless. Bila korang tengok atas jalan tu memang nampak macam kereta kolektor lah. So, movie ni bukan saja disiarkan dekat dalam James Bond Goldfinger, tetapi juga disiarkan dekat dalam movie James Bond Skyfall lah. Bila kau tengok James Bond dengan M nak lari kan, dia nak pakai kereta yang lama sikit, dia bawa keluar DC5. Nani? Bukan DC5 kan, DB5. Untuk nombor 6, untuk nombor 6 aku pilih yang lain daripada yang lain sikit. Kereta apa? Tuk-tuk. Bilakah tuk-tuk ni disiarkan dekat dalam movie James Bond Octopussy. Kenapa aku pilih tuk-tuk yang dekat dalam movie Octopussy ni? Ini adalah kerana tuk-tuk dekat dalam movie James Bond Octopussy ni dia ada buat wheelie. Bila kau tengok, kau pernah ke tengok tuk-tuk buat wheelie? Tuk-tuk dalam Octopussy ni pernah buat wheelie. Tuk-tuk Octopussy. Okey, nombor 5. Kereta apa yang aku dah pilih untuk nombor 5 ni? Kereta Aston Martin Vanquish. Di manakah kereta Aston Martin Vanquish ni disiarkan? Kereta Aston Martin Vanquish disiarkan di dalam movie James Bond Die Another Day. Kenapa aku pilih kereta ni as nombor 5? Yang pertama, bila korang tengok rupa bentuk kereta ni, dah sah-sah lah James Bond akan memilih kereta Aston Martin Vanquish ni. Kereta ni adalah kereta yang hampir sama rupa dia dengan DBS tetapi lain. Kereta ni kereta model yang lama. And bila korang tengok, memang sangat-sangat cantik. Sangat-sangat sesuai untuk seorang spy membawa kereta berpusing-pusing melayari taman dan city yang indah. So, Aston Martin Vanquish ni adalah kereta yang proof juga dalam high speed chase dekat dalam movie Die Another Day. And sebab itulah aku pilih kereta ni nombor 5. Moving on. Untuk korang yang pernah join event Motomaniac Rebound 2022 dekat Kuasa Damansara, kali ni kita akan bawa konsep yang sama dekat mana? Belah utara, dekat Penang. Penang Mai. So untuk korang yang tak tahu, Motomaniac akan datang ke Pulau Pinang pada 18 Mac 2023 dekat Perda Ventures Incorporated Sendian Berhad, Kubang Menerong. Belah mainland bukan belah dalam, belah luar. So untuk korang yang tak nak lepaskan peluang untuk experience konsep yang mana kita dah buat dekat Kuasa, bolehlah datang ke Perda Ventures Incorporated. RM10 untuk siapa-siapa yang nak masuk. OKU free, budak bawah 12 tahun free. Untuk siapa-siapa yang nak register kereta pun boleh register. Nombor yang tertera dekat bawah ni. So jangan lupa untuk datang. Apa-apa Roger. Ciao! Nombor 4,
Alfa Romeo GT V6. Di manakah kereta ni disiarkan? Di dalam James Bond Octopussy. So, Alfa Romeo GT V6 ni memang kalau kau nak tengok bukan Aston Martin lah. Dia Alfa Romeo, memang lain sikit. Tetapi kenapa dipilih? Kerana design kereta ni sangat-sangatlah timeless dan unik. Bila kau tengok, sama juga macam Aston Martin DB5, dia nampak macam kereta kolektor. Yang kereta ni juga bersiar dalam movie Octopussy ni sebagai kereta yang digunakan untuk high speed chase, and style dan juga perfection kereta ni dan angle kereta ni, bumper depan bumper belakang, menambah poin kepada kenapa aku pilih kereta ni sebagai nombor 4. Nombor 3, kereta Toyota 2000 GT. So kenapa aku pilih Toyota 2000 GT ni? Toyota 2000 GT ni disiarkan di dalam movie James Bond You Only Live Twice. Kereta Toyota 2000 GT ni dibuat spesifikasi khas untuk performance. Tetapi time tu pada zaman diorang tengah shoot James Bond You Only Live Twice ni, kereta-kereta Jepun ni semua dipandang sebagai kereta ekonomi. And bila 2000 GT ni keluar, mereka sponsor James Bond untuk pakai kereta ni. And itulah salah satu cara promotion daripada manufacturer Jepun untuk naikkan nama Toyota dengan memberi Toyota 2000 GT ni. Nombor 2, Aston Martin DB10 di dalam movie James Bond Spectre. Kereta yang mana maybe ada yang pernah nampak, maybe yang tak pernah nampak di luar sana, tetapi hanya nampak dekat dalam movie ni. Kenapa? Kereta ni sebenarnya adalah prototype. Ia dibuat untuk celebrate franchise diorang, iaitu James Bond dan juga Aston Martin selama 10 tahun. Dan ini adalah kiranya macam anniversary gift lah daripada Aston Martin kepada James Bond, kerana selalu promote kereta Aston Martin dekat dalam movie diorang. So Aston Martin DB10 ni dikeluarkan khas untuk movie James Bond Spectre, and kalau ada dekat public pun hanya 10 unit saja yang dikeluarkan. So kalau korang nampak tu memang wow lah. Memang tak ramai yang nampak kereta tu. Okay. Sebab itulah kereta ni dapat nombor 2. Untuk nombor 1, maybe ada yang agree, maybe ada yang tak agree. Kereta apa yang aku pilih untuk nombor 1 ni? Lotus Esprit. Kenapa aku pilih Lotus Esprit ni? Lotus Esprit dalam movie James Bond disiarkan dekat movie James Bond The Spy Who Loved Me. Kenapa aku pilih kereta Lotus Esprit? Ini adalah kerana salah satunya adalah design dia. Design lampu pop-up, design Lotus Esprit pada zaman tu, and kelajuan yang ada pada zaman tu untuk kereta ni, dan konsep yang mana kereta Lotus Esprit ni boleh bertukar menjadi submarine dekat dalam movie tu. Memang ramai yang cakap benda ni fake, ramai yang cakap benda ni hanya dalam movie. Memang betul pun, tetapi konsep yang dia dah letak dekat Lotus Esprit tu, dia macam kena tau. Dia macam kena. Yalah. Kena. Dia macam ngam. So sebenarnya dalam movie James Bond ni, apa yang diorang buat adalah bukan diorang mengeluarkan ataupun desainkan kereta tu menjadi submarine, tetapi submarine menjadi bentuk kereta Lotus Esprit tu. Itu adalah apa yang diorang buat kepada kereta Lotus Esprit dalam movie James Bond The Spy Who Loved Me. So itulah kereta yang nombor 1 yang aku letak dekat dalam list top 10 cars in James Bond. So untuk korang yang rasa 1 sampai 10 ni memang tak masuk akal, boleh komen kat bawah apa kereta yang 1 sampai 10 yang masuk akal untuk korang. Sebab ada banyak kereta dalam movie James Bond yang dekat luar sana yang korang boleh letak lah. So sila pilih kereta favourite korang dekat dalam movie James Bond, komen di bawah. So apa-apa Roger lah. Ciao.